Video hari ini kita nak jelaskan macam mana membuat pengiklanan secara efektif bersama dengan Property Guru. Selamat datang ke Coach Hartanah, portal informasi berkaitan dengan kerjaya dan pelaburan hartanah. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini yang you mahukan tips-tips berkenaan dengan pelaburan serta kerjaya hartanah you, jangan lupa untuk subscribe, tekan butang notifikasi, komen, thumbs up serta share. Ribuan terima kasih kepada semua yang datang, semua yang hadir hari ini. Bersama kita ialah Tuan Zainal Arfan, dia wakil daripada Property Guru. InsyaAllah dia akan bantu kita untuk menjelaskan apa produk Property Guru offer dan macam mana kita nak buat listing yang berkesan. So basically hari ni, waktu ni jangan biar dia cakap seorang, kita tanya dia. Okay, so ada dua cara, sama ada you bercakap, you unmute yourself first, you bercakap, ataupun you tulis dekat dalam, dekat chat. And then lepas tu nanti bila apa tu, Tuan Zainal akan melihat dan dia akan berhenti dari time to time lah. Okay, tanpa membuang masa, kita serahkan kepada Tuan Zainal. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Okay, saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Zainal Afnai. Saya daripada Property Guru Malaysia. Alright, saya nak ucapkan terima kasih kepada Encik Rashid kerana bagi platform ni untuk explain tentang Property Guru dan juga tips untuk marketkan lagi kita punya iklan lah dekat website Property Guru juga. Alright, first of all, saya akan introduce tentang Property Guru ya. Okay, Property Guru, okay, Property Guru ada kat 5 buah negara sekarang ni. Yang negara pertama ialah Singapura, kedua Malaysia, ketiga Indonesia, keempat Thailand, dan juga yang kelima ialah Vietnam yang terbaru pada tahun lepas. Okay, dekat Property Guru Group, kita ada lebih daripada 23 juta property seeker setiap bulan. Lepas tu kita ada lebih daripada 2 juta property listing dan 5 juta mobile app download di 5 buah negara dan 45,000 agen yang aktif di 5 buah negara. Okay. Setakat ni, pada tahun awal tahun ni, Property Guru pegang 44% market share. So kita dekat Malaysia ni, kita memang preferred, leading and preferred property platform lah. Okay. Dan pada tahun ni juga, okay, ini ada, sorry ya. Ada sedikit mistake kat sini. Kita dah tambah 33% untuk leads, untuk agent dapatkan leads dekat website kami. Bukan 18% lagi eh. Alright, so setiap bulan exposure yang Property Guru bagi pada agent, basically kita dapat consumer yang search website kami ialah lebih daripada 3 juta property seeker, dan dekat Malaysia kita ada lebih daripada 9,000 agent yang aktif. Okay, so saya nak share kat sini. Alright, kat sini adalah consumer punya budget di Malaysia. Okay, 2/3 consumer ada budget untuk rumah 500,000 ke bawah dan 1/3 ada budget untuk rumah 500,000 ke atas. Ini adalah terakhir pada tahun lepas lah, bulan Disember. So kita akan dapatkan data yang barulah untuk tahun ni pada yang masa sedikit akan datang sikit. Alright, untuk 2018 kita boleh tengok kat sini 9% rumah bawah 900,000. Pada tahun 2019, rumah bawah 900,000 6%. So dia menurun, orang search. Orang banyak cari pada rumah yang 30% meningkat pada tahun 2019 adalah rumah bawah 300,000. 300,000 ni memang hot price lah orang mencari. Dan juga remain yang stagnan harga ialah 500,000 ke bawah. Ia 40% untuk tahun 2018 dan juga 2019. Okay, untuk 2019 untuk rumah bawah 700,000 19%, peningkatan 1% daripada tahun lepas, dan juga rumah 900,000 ke atas ada penurunan sebanyak 2%. Okay. Okay. Ni saya nak share lokasi yang hot dekat kita katakan dekat Lembah Klang lah. Alright, dekat Klang Valley ni paling top ialah Petaling Jaya, lepas tu Subang Jaya, Damansara, Shah Alam, Ceras, KLCC, Puchong, Bangsa, Ampang, Mongkara, Sungai Buloh, Kajang. Okay, yang terbaru juga ialah dekat Semenyih. Semenyih is one of the top
priority jugalah hot area. Okay, saya nak share sepanjang PKP berlangsung selama lebih dari 3 bulan ni, property guru punya website kita memang tak pernah down, and barangkali apa orang kata lagi ramai orang yang search melalui property guru. So saya nak share kat sini lead breakdown by sale and rent. Bermaksud carian orang mengikut rumah untuk dijual dan juga disewakan. Okay, kalau kita tengok kat sini, warna kelabu ni ialah rent eh. So untuk rent memang kurang. Untuk sale ada peningkatan daripada March 23 ni sampai ke April 6 memang ada peningkatan. So basically 80% daripada pre PKP kita akan website kami macam makin meningkat lah. Alright. So inilah leads by property type. Okay, empat type property yang orang search. Satu, condo. Yang kedua, two story terrace house. Yang ketiga, service apartment. Dan keempat ialah 2.5 story terrace house. Okay. So kalau kita boleh tengok sini, sepanjang PKP berlangsung, so basically start daripada 16 March ni sampai April 20, carian dekat website kami, yang ni dinilai dia. Basically, kita kena tengok colour lah. Sebab yang orange ni ialah condo. So bermakna yang condo ni ramai orang check. Orang nak search lah. Okay. Dan juga yang orange yang ini ialah two story terrace house. Service apartment ialah yang colour yang ni. Alright. Dan 2.5 story ialah colour yang ni. Dan bawah dia, bawah hijau ni. Alright, seterusnya ikut apps punya lead pula, peningkatan daripada awal PKP sampai Mei 4 ni memang tinggi. Banyak orang search guna apps. Alright, kita boleh tengok kat sini, peningkatan memang ketara untuk sale dengan rent juga naik. Okay, ramai agent tanya, so bila time yang bagus untuk nak post, repost, spotlight listing agent? So basically kat sini kita nak, saya nak bagi tak share, hari Isnin ialah hari yang the best. Paling highest hari Isnin, waktu dia ialah 12 PM sampai 3 PM orang search. Inilah orang. So kalau kebanyakan masa 4 AM hingga 7 AM ni kurang sikit, tetapi agent pun boleh sebenarnya post lah juga. Tapi the best time is on Monday. Regardless time dia lah berapa, tapi waktu search orang ramai search ialah 12 hingga 3 petang. Okay. Alright, so kat sini saya nak share apa yang property guru boleh bagi kepada agent-agent. Alright, property guru boleh bagi ke agent ialah kita ada agent package, kita ada premium features dan juga value added resources. Alright, kat sini saya nak tanya dulu, ada siapa tak tahu credit stopper? Okay, A-Credit ni adalah virtual currency untuk yang ada kat dalam agent net kita lah, account kita. So basically kita gunakan A-Credit ni untuk post a listing, repost a listing, spotlight a listing. Okay, tiga function ni digunakan untuk A-Credit. Untuk post a listing hanya perlukan satu A-Credit. Untuk repost listing, dua A-Credit. Spotlight a listing bermula daripada 18 A-Credit sampai 28 A-Credit, bergantung pada lokasi hot dengan regular area. Okay, so saya nak share juga. Okay, yang ni spotlight listing. Okay, spotlight ni dia adalah kira satu list post di mana kita boleh spotlightkan kita punya listing tu dekat page nombor 1, nombor 2, nombor 3. Kemungkinan lokasi, contohlah kita ambil Petaling Jaya. Petaling Jaya memang hot area. Mungkin kita punya spotlight tu ada 300 agent buat spotlight. Mungkin dia akan berada dekat page nombor 1 sampai 30. Kejap lagi saya boleh tunjuk. Dia bentuk spotlight ni macam ni. Ni untuk yang mobile version. Okay, ada akan keluar gambar agent, keluar kita punya ni lah, title, and then by nama kita, boleh WhatsApp terus dan juga call. Kalau normal listing tak ada muka kita, tak ada description ni,
dan tak ada juga tak ada nak nama lah, tak ada color warna orange merah ni lah, right? Dan gambar juga kalau untuk spotlight boleh tekan, boleh tekan kiri kanan ni, dia akan boleh terus tengok. Kalau di normal listing dia kena klik gambar tu dulu baru boleh tengok. Gambar tu kan baru keluar. Saya akan tunjuk kejap lagi. Okay, kenapa spotlight? Spotlight dia bagi high listing rank on search result untuk agent, sebab kebanyakan consumer dia tend to buka yang spotlight daripada yang normal listing lah. Lepas tu akan bagi personal branding pada agent. Juga agent punya gambar dia, nama dia ada, boleh WhatsApp terus. Lepas tu juga dia punya look and feel tu lain daripada normal listing. Okay, ada features Property Guru bagi kepada agent, iaitu auto repost, di mana agent boleh schedule posting kita, kita punya listing lah. Kita nak post bila, ada time, ada masa, hari, boleh boleh pilih. Dan juga kita boleh auto repost kita punya listing yang dah lepas, dah tamat dah. Okay, PLA service ni ialah personal listing assistant. Personal listing assistant di mana contohnya abang-abang, kakak-kakak semua ada account dekat Mudah, ada account dekat iProperty, ada account dekat HProp dan macam-macam lain. Okay, boleh bagi link kat kami untuk masuk ke dalam Property Guru punya account dalam masa 30 hari bekerja, satu kali guna saja. Tapi untuk PLA service ni hanya untuk account advance dan premium saja. Right? Okay, dan untuk agent web, semua agent akan dapat agent web. Di mana dia adalah satu macam website tapi under Property Guru, subdomain. Okay, tetapi kalau misal kata untuk package standard sampai premium, dia akan dapat domain name, di mana dia akan jadi lebih personalized lah. Dia akan jadi kita punya website sendiri. Contohnya macam ahmad.com, macam tu. Right, dan agent juga akan dapat agent profile melalui Property Guru lah. Okay, produk-produk kami yang lain lah, sepertinya weekly feature listing, di mana weekly feature listing ni hanya ada 4 slot untuk satu area, satu lokasi. Okay, 4 slot saja dan boleh diaktifkan pada hari Rabu hingga hari Khamis minggu hadapan. Sorry, hari Khamis hingga hari Rabu minggu hadapan. Ini ada tambahan, dia tak pakai kredit, dia kena bayar, which is harga dia RM74.20. Dan basically kena contact saya untuk buat weekly feature listing. Agent tak boleh guna agent net. Okay, seterusnya kita ada specialist product, di mana contohnya agent dia nak boostkan lagi dia punya branding, kita boleh ada iklankan untuk agent of the month, macam tu dekat tepi kita punya ni lah, website macam ni. Alright, seterusnya banner. Banner advertising ni selalunya digunakan oleh banyak yang agensi yang ada projek. So basically untuk agent yang biasa baru-baru, kurang lah, kurang. Alright, saya nak share kat sini ialah package Property Guru sebelum discount, sebelum ada promo. Ni harga dia. Okay, untuk light, harga dia RM668. Okay, apa yang light akan dapat ialah 15 concurrent listing, 100 ad credit, auto repost function, website. Website ni ialah agentweb.my. Okay, dia tak akan dapat agent profile lah. Harga dia RM668 untuk 12 bulan ya, bukan 1 bulan, 12 bulan. Okay, untuk standard harga dia RM1188, akan dapat 60 concurrent listing, 1000 ad credit, auto repost, website, agent web ataupun personal domain. Personal domain ni yang .com tu lah, dan juga agent profile. Alright, untuk advance harga dia RM1688, akan dapat 160 concurrent listing, 2000 credit, auto report function, agent web ataupun personal domain, dapat agent profile dan juga PLA service one time use only lah. Dan untuk premium RM3888 untuk 12 bulan, dapat 500 concurrent listing, 6000 credit, auto report, website atau personal domain, agent profile dan juga PLA service. Alright, okay. Untuk sepanjang PKP ni, kita orang ada buat promotion di mana diskaun lebih 40% untuk agent. So kat sini saya nak share harga dia. Untuk light,
daripada 668 ni, harga dia akan jadi 425.06 sen. RM425.06 ya. Untuk account standard, package standard, harga dia daripada 1188 akan jadi RM755.78. Untuk advance, daripada harga 1688 kita bagi diskaun banyak kepada RM1,073.78. Premium daripada RM3,888 kepada RM2,472.98. Semua harga ni dah termasuk dengan SST. Okay. Ini memang diskaun dan dah turun habis lah. Okay. Untuk bagi ejen yang dah ada akaun dengan Property Guru, kalau nak purchase ad credit, kita ada Raya ad credit offers baru launch minggu ni. Okay. So untuk 100 hingga 900 ad credit, satu ad credit bernilai 90 sen. Untuk 1,000 hingga 4,500 ad credit kalau nak purchase, satu ad credit akan jadi 75 sen. Dan juga lebih daripada 5,000 ke atas akan jadi 70 sen satu ad credit. Okay. Okay, kalau ada sebarang pertanyaan lanjut, kalau nak tanya lebih lagi, boleh contact saya, boleh WhatsApp saya, boleh email saya seperti nombor yang tertera ni. Kalau saya available every day, tak ada masalah, dan juga boleh call saya bila. Saya akan tunjuk sekarang website kami ya. Sekejap. Okay, ni website Property Guru. Alright, dekat sini ada buy, ada rent, ada condo. Ada buy, ada rent, ada condo, new launches, commercial, fund agent, news dan more. Dekat more ni ada lebih banyak. Okay. Untuk buy eh. Katakan saya select Shah Alam. Saya klik Shah Alam. Okay. Dia akan keluar semua yang dekat Shah Alam eh. Secara generalnya. So, ini yang saya masukkan tadi ialah weekly feature listing. Okay, boleh nampak weekly feature listing yang ni. 1, 2, 3, 4. Ada 4 weekly feature listing kat sini. Okay, apa yang menarik dengan weekly feature listing ni, dia adalah 4 yang teratas, stay selama 1 minggu, harga dia RM74.20. Dan gambar boleh tekan sini saja. Okay, dia berbeza, dia ada perkataan feature eh. Berbeza dengan spotlight, ini spotlight saya tunjuk. Yang bawah ni semua spotlight. Spotlight pun ada macam ni, cuma dia tak ada feature dan dia akan berubah-ubah. Bermakna contohnya macam misal kata saya buat spotlight hari ni, mungkin dia akan masuk page yang pertama. Mungkin esok, mungkin lagi 2 jam, ada 5 lagi agent yang buat spotlight. Saya punya listing spotlight ni mungkin akan turun. Dia tak akan kekal kat sini lah. Itu perbezaan dia dengan weekly feature listing. Weekly feature listing ni dia lebih pada kekal pada dalam selama 1 minggu lah. Dia tak bergerak. Alright. Kalau kita tengok kat sini, untuk dapatkan normal listing, dekat Shah Alam ni ada lebih 610 page eh. Page yang ke-10 ni pun masih lagi ramai orang buat spotlight. So saya akan check page yang ke-15. Okay, di page 15 ni pun ramai juga orang buat spotlight. So memang spotlight ni adalah satu apa orang kata function yang ramai agent gunakan lah. Page 20 pun masih lagi ramai orang buat spotlight. Okay, page 50 baru nampak ni normal listing dia. Okay. Normal listing hanya ada nama, gambar, kita kena klik listing ni baru boleh tengok gambar. Kalau macam spotlight dengan weekly feature listing tadi, consumer tekan gambar tadi yang scroll tu pun dah kira view untuk kita punya listing lah. So basically listing ni akan jadi macam ni, gambar tekan dia akan keluar macam ni. Okay.
Untuk kondo, kita punya directory yang terbaru, kita punya function dah berbeza sedikit. So kita akan keluar macam ni. Dia akan keluar top training project. Semua yang top training project akan keluar macam ni. Dan juga berapa unit untuk dijual, berapa unit untuk disewakan. Dia automatically semua, mana-mana agent letak listing, semua automatically akan masuk ke sini. Type dia nama project ataupun nama kondo tu memang dia akan keluar automatically masuk dalam ni lah. So inilah latest project lah, kalau ada latest project dia akan automatically masuk ke sini. And consumer boleh browse by region juga kat sini, berapa banyak. Okay, yang ni yang saya masukkan tadi, condo specialist lah, specialist punya produk lah. Dan juga most popular district akan keluar kat sini. Okay. Untuk agent profile, contohnya saya letak nama Encik Rashid punya nama. Okay, nampak keluar Encik Rashid punya nama. Lepas tu ada 45 active listing. Dan kalau saya tekan, dia akan keluar macam ni. Kita punya speciality pun akan keluar. Speciality services, region covered semua dia akan keluar kat sini. Okay. Inilah agent web. Agent web kalau kita kat atas ni, nama jclee.agentweb.my. So dia punya page macam ni. Dan dia akan keluar kat bawah ni, ada property guru punya nama lah. Dan juga copyright by property guru. Kalau website, dia akan jadi macam ni. New website. Sorry, saya rasa saya kena ambil yang okay, yang ni baru betul. Sorry ya, tadi Encik Rashid punya tu advance kan. So ni website yang template yang property guru bagi. Semua feature listing akan keluar kat sini. So misalkan nombor telefon ada, semua akan detail agent kat sini. So kalau kita tekan more properties pun ada, boleh, dia akan keluar semua sampai page 10. And then dekat bawah ni tak ada subdomain, dia memang domain jadi milik agent lah. So solely agent punya branding sendiri. Okay, dekat website kami juga ada satu speciality dia ialah Ask Guru. Dekat Ask Guru ni, consumer boleh tanya, agent boleh tanya, sesiapa pun boleh ni lah. Dia more to public punya area. Contohnya, okay, ada satu soalan ni. Hi, I'm a Malaysian working in the UK with monthly salary of 15,000. So dia nak beli rumah dekat KLPJ Damansara. So basically agent boleh jawab soalan ni dan boleh bagi ni lah contact kat sini. Okay. Okay, seterusnya saya nak tunjuk kita punya agent net. Okay, ini account saya. Okay, kat sini account saya ialah extended account. Saya punya valid until 28 Oktober 2020. Dan air credit saya balance dia akan keluar kat sini. So basically, saya punya balance 635. Kalau saya klik kat sini, boleh tengok history apa yang saya dah gunakan lah panjang. Sebab saya dah lama tak menggunakan, saya tak post. So kita back to ni lah. Okay. Dia akan keluar semua berapa banyak kita punya air credit kita dah spend. Kita dah dekat posting yang mana, listing ID semua akan keluar kat sini. Adakah dia action dia apa? Schedule, repost, dia akan keluar lah. So kadang-kadang agent dia contact tanya, eh kenapa saya punya air credit habis? Tapi dia tak tengok yang sebenarnya dia tertekan button schedule. Automatically benda tu akan repost selama 60 hari. So kat sini ada keluar spotlight, berapa semua. Okay. Melalui agent net ni, agent akan tengok dia punya listing kat sini ada draft. Saya punya ni ada 8 draft. Pas listing saya 13, saya tak ada active listing lah. So sekarang malam ni saya nak buat satu
repost dulu. Okay. Okay. Ini page yang pertama iaitu location. Kita boleh letak, boleh pilih for sale, for rent ataupun room rental. Boleh letak harga. Kat sini boleh pilih per square feet, price on us, guided price, view to offer, offer in excess of. Lepas tu kita boleh letak, boleh pilih berapa bedroom, berapa tandas, lepas tu berapa square feet rumah tu. And then select finish, unfinished, partially finished, fully finished. Kita boleh letak description. Okay, saya galakkan agent jangan lebih daripada 2,000 eh. Kalau boleh kurang daripada 2,000. 1,700 tu pun dah okay dah. Dan juga bila kita tulis description ni, jangan letak emoji. Tak ada emoji yang thumbs up ke emoji-emoji lah, smiley ke, tak boleh. Memang dia akan detect, dia akan suruh padam benda tu. Alright, so kita boleh klik kat amenities ni. Contoh macam ada penthouse ke, corner unit. And then ada jacuzzi ke, hair dryer, swimming pool view. So saya tekan next. Gambar, okay, ni gambar saya dah letak. So katakan apartment tu atau condo tu memang dah ada gambar dekat property group provide. Boleh je nak klik kalau nak pakai. Tekan je customize selection, include. Tekan ni, tekan include, include photo. Dia akan include lah photo. So score saya sekarang 96. Sebab apa? Sebab saya tak ada description. So dia akan beritahu add, kalau nak tambah, nak full kan, antara tiga ni boleh tambah gambar, description, lepas tu land size ke. Saya punya list ni akan keluar macam ni. So saya tekan repost sebab previously saya dah post listing ni, sebab ni past listing. Okay, so yang ni saya dah post. So previously saya punya impression untuk apartment ni ialah 2,987, 88 listing view, di mana impression ni orang tengok kita punya ni listing sekali imbas bila dia search kota Seri Muda Mutiara ni. Untuk 88 listing views ni bermaksud dia klik kita punya listing tu lah, dan 3 WhatsApp saya terima lah. Alright, so sekarang ni saya nak bagi tahu teknik kalau nak post the listing eh. Okay, katakan saya ada dekat Shah Alam eh, satu listing ni. Ni jangan tiru saya punya ni eh, sebab saya punya ni untuk training je eh. Okay. Alright, saya tekan next. Okay, untuk gambar, gambar clear macam ni boleh. Yang tak boleh, kita letak wording for sale, nombor telefon dan gambar. Tapi sebenarnya boleh, tapi jangan terlalu besar. Sebab apa? Sebab takut ada ejen daripada agensi lain, dia complain. Kenapa saya buat tak boleh? Kenapa ejen tu boleh buat? Maksudnya boleh, tapi jangan terlalu besar. Jangan tutup gambar belakang dia. Contoh nak letak, nak letak gambar kita dekat gate ke, tu pun boleh, tak masalah. Make sure that gambar yang belakang produk ni kena clear. Okay, dan gambar yang tak boleh ialah collage macam ni. Collage memang tak boleh langsung. So sekarang ni saya add photo. Okay, so gambar semua saya letak. Kalau nak pilih gambar cover image, kita boleh pilih contoh bawa ke depan dan kita boleh tekan ni file lah. Lepas tu kita boleh letak caption, and then kalau kita ada video, kita boleh tekan video. Kalau ada video kat YouTube nak masukkan dalam ni, letak je link YouTube tu,
ke sini, tekan embed video, dia akan masuk ke dalam video lah. Dan juga kalau ada virtual tours, 360 ni dah ada pernah buat. So boleh je masukkan ke dalam ni lah, juga ada link dia. So sekarang ni foto ni saya klik next. So score saya 100%, well done. So saya punya iklan ni, listing ni macam ni. So sekarang ni post listing ni 1 credit. So saya post, dia akan keluar nanti. Dan dia akan keluar dalam masa 5 minit, 10 minit, dia akan update lah. Okay. So sekarang ni data untuk impression ni semua tak akan keluar lagi sebab ni baru. Kena bagi masa 24 jam lah. Okay. Contoh list satu saya nak bagi. Okay. Okay, kita tengok kat sini. Saya tekan back dulu. Okay. Misal kata kita nak ubah, nak buat location ni. Contohnya kita nak tekan, nak letak hot sale. Contoh. Tapi kita kena pilih property nama dulu eh. Contohnya saya letak mark resident ni. Bagi dia keluar semua ni dulu. Sorry, alamak. Ya, saya tukar je. Okay. Okay, saya tekan add new property, dia akan keluar kat semua bawah ni sebab kita lagi saya ambil tip dia. Saya nak ubah location ni kepada contohnya booking 1K plus free finish. Katakan lah eh. Saya letak sini. Pun boleh. Tekan je macam ni, letak je. Property ni dia akan tetap keluar laman Glamery. So freehold ni tahun 2006. So tekan for sale, harga contohnya harga sekarang ialah, tak salah saya, RM1,300,000, ada 4 bilik, 4 bathroom. Cafe ni semua, dia dah automatik keluar. Okay, sorry, yang ni kena klik eh. Sebab yang ni memang dah previous saya dia dah. So, dia nak tengok macam mana ni. Gambar semua, contohnya saya tak nak pakai gambar ni. Saya nak letak gambar bilik, saya boleh tekan tarik. Dan juga saya tekan next. Saya punya listing ni akan jadi macam ni lah. So, saya, kalau saya nak post, saya post. So, okay. Okay. Kali ni nampak tak perbezaan kat sini? Office lot ini ialah for rent eh. Dia punya repost hanya 1 credit saja. Sebab apa? Sebab dia memang ada perbezaan untuk commercial dengan residential. Residential untuk post repost 2 credit, untuk commercial 1 credit. Dan juga kalau spotlight untuk commercial ni bermurah sikit daripada residential. So basically katakan saya nak repost, saya tekan repost. Yang ni pun saya nak repost. Okay, misal kata saya nak repost semua. Saya tekan je semua ni. Saya tekan repost selected. Saya tekan je. Okay, semua ni sekarang dah jadi aktif. So, yang saya punya previously, yang saya dah pernah repost, dah post ni semua, data dia akan keluar lah memang. Akan keluar. So sekarang ni saya nak tunjuk satu listing saya yang ada dapat 40,000 impression. Ialah kat sini eh, Ken Bangsa. Saya dapat lebih daripada 299 orang klik, 8 WhatsApp, 11 phone review, 3 message lah. Tapi actually daripada listing ni saya dapat beratus orang WhatsApp saya lah.
Tapi saya bukan agent, so saya tak boleh jual lah. Macam kata saya nak buat spotlight, saya tekan spotlight. Saya boleh tekan auto spotlight kalau saya nak spotlight saya ni berterusan. Berterusan berminggu-minggu. So katakan saya tekan spotlight. Okay. Dia akan automatically ni lah. Dan spotlight akan tamat pada 12 Jun pukul 9.43 malam lah. So katakan saya nak request, nak repost schedule ni. Saya boleh tekan listing tu tadi. Saya letak every weekend at 11 AM ataupun start date bila. So saya boleh, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar 580 accredit, accredit ialah balance saya. Kempen ni akan gunakan selama untuk daripada tarikh 6 Jun sampai 5 Jun banyak 20 accredit. Misal kata saya nak stopkan kempen ni, saya nak stopkan repost ni, boleh pada bila masa dia tak akan charge sampai 20. Dia akan charge pada tarikh kita offkan lah kempen ni. So katakan saya proceed, saya tekan proceed. Okay, dekat agent net ni, kalau kebanyakan agent dia tak banyak listing tapi dia nak cari juga leads, nak cari juga customer, tekan more, tekan wanted leads. Okay. Okay, dekat wanted lead ni, dia lebih specific, lebih apa orang kata direct untuk agent. Sebab kat sini kita boleh nampak agent ni semua ialah agent yang punya post lah. Katakan saya tekan sale, ni semua agent. Dan juga ada inquiry daripada kira public lah. Katakan saya tekan inquiry daripada public, dia akan sertakan nombor telefon. Sebab dekat Ask Guru tadi, dia tak ada nombor telefon, tak ada email. Kita yang kena provide kita punya email dengan nombor telefon. Tapi dekat Wanted Leads ni, automatically akan keluar consumer punya nombor telefon dan juga email. So dia tulis kat sini, my income is below 2000. Saya nak beli rumah, can I buy new house or sub sale? So what price of house that I can buy match with my salary? So kita boleh advise dia, boleh type sini ataupun nak WhatsApp dia terus pun boleh. Tak ada masalah. Sebab dia akan keluar kat sini nombor telefon. So basically, kalau antara agent yang macam nak cari market juga, nak cari listing juga, so boleh contact antara satu sama lain. Katakan agent ni, dia kata dia nak beli want to buy landed setiap lah. Maybe dia daripada consumer punya site lah. So kita boleh contact dia lah kat sini. Semua ada. Wanted list ni memang ramai orang terlepas pandang sebab dia dekat mall. Dia ada petunjuk lah kat sini. Semua macam ni memang banyak lah consumer. Yang ada agent ni memang semua agent punya. Okay, untuk kita nak kalau nak tambah-tambah sikit untuk agent web, boleh tekan dekat agent web ni. Lepas tu tekan agent web content. Nak ubah kat sini pun boleh, tak ada masalah. Nak letak bahasa Melayu punya version pun tak ada masalah, boleh ubah. Okay, nak ubah ni bahasa Melayu ke pun tak ada masalah. Okay, dekat agent web punya ni, sorry, boleh tekan extra. Katakan kita nak show juga expired listing pun boleh. Nak show completed listing contohnya yang dah terjual atau dah disewakan pun boleh. Boleh tekan. So tetap tekan save changes, nanti dia akan keluar lah. Okay, yang ni message yang dapat daripada consumer. Dia akan keluar macam ni. Okay, oh sorry, ni sama jugalah macam tadi. Okay, dekat sini akan keluar juga statistik 30 hari yang lepas. Sebab setakat ni saya punya profile view kosong sebab saya baru aktifkan listing ni balik hari ni. And then wanted seat dia akan keluar berapa banyak statistik. Ask Guru berapa banyak question, kita boleh tekan juga kalau kita nak tahulah lebih lanjut. So setakat ni ada apa-apa soalan yang
nak tanya? Baik, saya unmute semua. So, kalau ada nak tanya, boleh tanya teruslah. Ataupun you can type. Promo tadi tu sampai bila eh? Okay, promo tadi sampai 30 hari bulan Jun. Ada lagi lebih kurang 25 hari lagi. Promo yang ni sampai 30 hari bulan Jun sebab actually promo ni di extend lah. Sepatutnya habis 31 hari bulan Mei hari tu. So this month kita orang decide untuk extend sampai 30 Jun lah. Sebab kebangkalan PKP mungkin akan di panjangkan kan, kita tak tahu. Kalau masuk gambar seperti virtual tour by Metaport boleh ke? Okay, salam. Sorry bos. Saya nak tanya yang iklan ni hanya untuk Klang Valley or iklan yang mana? Semualah. Semua negeri okay. Ke macam mana? Iklan kalau property lah. Nak tanya okay. Untuk iklan semua ni memang satu Malaysia. Tak ada masalah Sabah, Sarawak ke semua akan keluar. Soalan daripada Muhammad Khairuddin. Kalau masuk gambar virtual tour tapi guna Metaport boleh ke tidak? Metaport okay, dia file tu daripada MP4 ke MP kalau MP tak ada masalah boleh. Kalau misal kata dia kata ni untuk virtual tour. Virtual tu kata misal kata dia kata tak boleh nak masuk ke website tu, boleh bagi tahu saya. Saya akan check dengan IT macam mana. Misal kata tak boleh juga, mungkin boleh masuk ke dalam YouTube. Boleh ambil link daripada YouTube tu masuk je dalam website kami. Mungkin Cik Zainal boleh share your business card. Okay. Concurrent listing tu apa dia? Okay. Soalan dari Zikir. Current listing. Current listing tu ialah listing yang kita concurrent listing tu misal kata kita ada 10 listing sekarang. So 10 listing yang kita punya package lah 15 concurrent listing, light punya package lah. So kita boleh letak 10 listing tu dalam pada masa yang sama. Lagi ada balance 5. So misal kata kita dah ada lagi 5 nak tambah, letak 5, so dah jadi 15 listing yang aktif pada sekarang. Misal kata kita ada lebih daripada 15, kita kena tunggu satu listing atau 2-3 listing yang tamat selama lepas 60 hari. Baru kita boleh letak listing lain. Ada lagi soalan? Boleh tanya yang malu. Jangan malu-malu. Ada 47 orang dekat dalam apa? Dalam site ni. So ada saya nak tanya kalau kita daripada package yang ada 4 tu kan. Yang mana yang berbaloi lah? Yang mana yang berbaloi? Dan promo ni sampai bila eh? Dia punya promo sampai bila? Okey. Untuk package yang berbaloi eh. Kalau okay, berbaloi ni dia kena tengok pada ejen punya apa orang kata berapa banyak listing yang kita ada. So setengah ejen tu macam hari ni ada satu ejen tu dia contact saya, dia nak purchase extra concurrent listing sebab dia punya 500 listing ni dah full. So dia nak tambah lagi 100. Saya kata boleh, tak ada masalah. Dia dah melebihi dia punya listing lah. Tapi ada setengah ejen dia beli yang advance tapi sebenarnya listing dia hanya ada dalam 60 saja. So bagi saya mungkin kat situ dia rugi dah. Tapi misal kata kita tahu kita punya listing tu akan bertambah, standard memang recommended sebab dia 60.
concurrent listing punya extra kalau kita nak beli tambahan boleh, tak ada masalah. Sebab satu concurrent listing RM3. Assalamualaikum Tuan Zainal. Ya. Yeah. Okey, kalau sekarang ada saya ada package standard. Hmm. Tapi listing tak banyak. Hmm. Okay, so next time kalau saya renew, saya downgrade kan package saya. Hmm. Website still available lagi ke? Okay, untuk website dia domain tu dia tak akan available. Dia tukar jadi agent web lah. Okay. Untuk kalau kita downgrade. Okay, domain tak ada lah. Domain tak ada. Oh, okay. Patin tanya berkenaan dengan bila rumah dah terjual, kita deletekan aja ke ataupun macam mana? Okay, kita kat dekat agentnet tu, kita boleh contohlah. Mana ni katakan yang ni dah terjual. Saya tekan next. Sorry, saya tekan sama terus. Dekat bawah ni boleh tekan sold atau rented. Kalau kita nak take off listing ni pun boleh, tak ada masalah. Dan boleh tekan ni lah sold dengan rented kat bawah ni. So dia tak akan appear dekat kita punya listing lah, available listing. So baiklah, sekarang kita buka lagi last few question lah sebelum kita pergi ke quiz. Ada soalan lagi? Baik di di apa? Group chat ataupun you boleh tanya sendiri pakai mikrofon. Okay, tadi ada yang tanya untuk check kan. Harga package balik saya tunjuk kat sini. So boleh contact saya dekat 016-781-5405. Right. Okay. Kena bagi kad dekat group ataupun nanti saya boleh pass the information Cik Zainal pada semua leaders lah, and dekat dalam group juga. Dekat dalam Telegram group dan kepada you punya leaders, dan you boleh minta nombor sekali lah, semua sekali ada. Okay, nombor telefon saya ialah 016-781-5405. Baik, so sebelum kita akhiri kita punya session hari ni, semua orang tak boleh keluar. Especially yang ada induction, yang masih lagi induction, you guys kena lulus kita punya quiz. Quiz soalan mudah-mudah ya, berdasarkan kepada apa yang Encik Zainal dah ni dah cakap. So I need you untuk pergi ke kahoot.it. Okay, saya share sekejap. Okay, nombor dah dapat. Ini nombor dia. 7108020. Masukkan. So kita ada 31 orang, kita mulakan sekarang ya. 3, 2, 1. Ada 10 soalan. Okay, soalan yang pertama. Enam, lima, empat, tiga, dua, perhati sini, cepat. Okey, betul, warna merah eh. Corporate, warna corporate property guru ialah warna merah. So kita tengok siapa yang betul.
Okey, Tuan Upin, Haziq, Iskandar, Fizal Rahim. Okey. So, soalan yang kedua, okey. 2/3 pembeli rumah mempunyai bajet. Dua, satu, kosong. Okey, jawapannya ialah tadi yang disebut memang kemajoriti betul 14. Okey, 14 betul ialah 500,000 ke bawah. 2/3 daripada pembeli rumah mempunyai bajet 500,000 ke bawah. Baik. Kita tengok siapa yang mendahului sekarang. Izzah Rahim dengan Cikgu Han. Okey. Okey. Kita soalan yang seterusnya, okey? Ready? Go. Berapakah air kredit diperlukan untuk repost listing rumah? Tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Kebanyakannya betul, 13 betul eh. Kalau kita nak buat iklan, kita cuma perlu bayar guna satu ad credit, tapi kalau kita nak repost, kita nak renew repost, dua ad credit. Okey, baiklah. Kita tengok siapa mendahului. Ya, Fizal Rahim lagi. Diikuti dapat oleh Zainani dan Fazli. Okey, baik. Soalan seterusnya. Soalan keempat, berapa lamakah promosi Spotlight bertahan? Bila kita langgan Spotlight, berapa lama bertahan? Dua, satu, kosong. Dia bertahan selama satu minggu eh. Satu minggu. Bila kita langgan je Spotlight tu, dia akan bertahan selama satu minggu. Okay, so kalau kita nak lagi satu minggu, kita renew. Terusnya. Kita tengok. Zainani sekarang di atas, Fazli nombor 2, Fizal Rahim sekarang nombor 3. Terusnya, soalan yang seterusnya. Koswan is the highest climber, wah. Koswan sekarang nombor 4. Dekat je. 4 up 4 places. Okey, seterusnya, soalan seterusnya. Berapakah air kredit yang diperlukan untuk promosi Spotlight? Enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Ya, 18 ke 24 ad credit. Kenapa dia 18, kenapa 24? Dia bergantung pada tempat. Kalau tempat tu lagi banyak, lagi banyak orang minta, lagi tinggi. Betul ke tidak, Tuan Zainal? Betul. Okay. Alhamdulillah. Terbaik. Okay, next one. Sekarang Haziq nombor 2, Fizal masih lagi nombor 3, Zainani di atas. Soalan yang keenam. Weekly feature listing terhad kepada satu tempat teratas setiap lokasi, dua tempat teratas setiap lokasi, tiga tempat ke atas ataupun empat tempat ke atas setiap lokasi.
Dia limited tapi berapa banyak? Enam, lima, empat, tiga. Okey, jawapan dia empat je teratas eh. Maksudnya empat teratas je. Satu spot ada empat. Kalau empat tu dah diambil, dah tak boleh order lagi. Ada masalah saya dengan Tuan Zainal hari tu. Eh. Semua empat-empat di cover oleh satu orang. Bengang betul. Okey. Seterusnya kita tengok siapa leading sekarang. Oh, MJ naik cepat. Aizuddin nombor tiga. Zainal ni masih di atas. Okey. Seterusnya. Nombor tujuh, harga weekly featured listing dari berapa? Weekly featured listing. Dari eh, bermula dari. Termasuk harga GST, SST. Tiga, dua, satu. Deng. Betul, bermula daripada RM74.20 setiap minggu. So kalau kita boleh book in advance, berapa lama kita nak? Dua bulan tapi maksimum tak silap saya tiga bulan eh tuan. Maksimum kita nak order untuk weekly featured listing berapa lama? Untuk order? Maksudnya untuk book. Okay. Maksimum boleh order sampai 24 minggu. 24 minggu. 24 minggu. Mana yang Abang Long kawasan tu boleh order lah 24 minggu. 24 darab dengan 70, RM74.20. Tapi okay. Kalau tapi 24 tu ada murah sikit lah. Ada better package. So kita tahu dengan siapa kita nak bercakap nanti eh. Okay, kita tengok siapa di atas sekarang. Zainani, Aizuddin, Haziq, MJ. Okey, Zainani masih di atas. Okey. So soalan yang ke 8. Tiga soalan je lagi. Siapa yang perlu anda hubungi untuk weekly featured listing? Senang je soalan ni. You nak hubungi siapa? You nak hubungi team leader, coach, tuan rumah atau pembeli ataupun pengurus akaun property guru? Senang soalan ni. RM25 betul. Okey, semua orang jawab. Semua jawab pengurus akaun property guru. Okey. So itu senang eh. Ada juga yang jawab coach dengan team leader. Tak apa, boleh je. Nak kalau you nak hubungi saya pun boleh. Tak apa, lepas tu nanti saya suruh Encik Zainal call you. Okey. Kita tengok siapa leading. Okey, Zainani lagi di atas, Aizuddin, Haziq, Syahidah, Fauzi, MJ. Baik, tuan nak tanya berapa hadiah kita sediakan tuan? Ada 4 hadiah. Ada 4 eh. So sekarang ni yang mana yang kat bawah ni Syahidah dengan MJ kena berlumba-lumbalah. Haziq, Aizuddin, Zainani jangan jatuh. Baik, yang ni tiga orang ni dekat-dekat je ni. So kita ada dua soalan lagi. Apakah itu personal listing assistant services? Okay, personal listing assistant service. Untuk langgan khidmat sekretari di agensi, untuk masukkan listing property guru dalam Muda, Facebook dan sebagainya, untuk mendapat listing hot, untuk mendapat khidmat co-brok ataupun co-agency. 10 soal, 10 second, 9, 8. Ya, betul. Untuk masukkan listing property guru dalam Muda, Facebook, HProp dan sebagainya. Okey, soalan yang kita tengok siapa sekarang leading. Okey, Fiza Rahim sekarang nombor 5. Last soalan yang terakhir eh. Last question. Okey.
Kalau nak daftar sebagai subscriber Property Guru, siapakah yang patut kita hubungi? Coach, team leader, Encik Zainal, Encik Surihati. Okey, semua betul Tuan Zainal. Okey, nombor telefon. Okey, so kita tengok siapa pemenang eh. Kita dah habis dah kan? Kita tengok siapa yang akan mendapat hadiah-hadiah. Ada 4 orang eh. 4 orang yang ke atas mendapat hadiah. Baik. Nombor 3. Syahida Fauzi. Nombor 2, Aizuddin. Dan nombor 1, Zainani. Baik, dan Haziq juga akan mendapat. Okay, so tahniah diucapkan kepada pemenang-pemenang. All you need to do sekarang ialah hubungi Suriati eh. Su, tolong tuliskan you punya number dekat chat, Su. Boleh refer pada chat sekarang. Ah, itu nombor dia eh. So Suriati 019-391-371-8494. So itu adalah apa tu, Su punya nombor. So kita berbalik kepada ni lah sebelum kita habis. Yang mana yang nanti dia punya apa, dia punya keputusan nanti saya akan share dengan Su. Jangan lupa untuk bagi feedback ni eh. Tolong bagi feedback. And then lepas tu saya serahkan kepada Coach Wan lah eh, untuk memberi sepatah dua kata. Coach Wan. Assalamualaikum. Dengar tak? Dengar tak? Dengar. Okay, so saya rasa pendek je. Jangan lepaskan peluang yang promosi yang Cik Zainal bagi tahu tadi. Sebab apa, jarang-jarang lah dapat harga promosi diskaun macam tu. So ada sampai berapa? 28 bulan eh tadi. Sampai hujung bulan ni lah kan? Bulan. So itulah, kalau boleh ambil yang apa, package yang advance tu terus lah. So dapat agent web tu sekali. Senang kita nak share kita punya apa tu, domain tu, masuk je terus keluar kita punya listing. Nampak professional kat situ. Sekian, terima kasih. Baik, minta tolong Tuan Zainal cakap last words. Mungkin ada apa-apa lagi ekstra ke yang you akan bagi? Terima kasih kepada Encik Rashid untuk platform ni. Kalau ada apa-apa soalan, kalau ada apa-apa nak tanya lagi, boleh terus WhatsApp saya. Bila-bila masa, insyaAllah saya akan reply secepat mungkin. And kalau ada apa-apa lah, boleh mesej je saya. Tak ada masalah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak, and kalau ada salah dan silap, harap diampun dan maafkan. And then lepas tu kita jumpa lagi di medan yang lain, mungkin online ataupun secara face to face. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.